أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, terima kasih diucapkan kepada anda di mana jua anda berada. Jam terakhir warna pagi, topik Jumaat macam biasa kita akan berikan kepada anda, dan hari ini tajuk kita adalah perkembangan mazhab Asy-Syafi'i bersama Al-Fadhil Ustaz Sheikh Aiman Al-Akiti. Mungkin anda pernah biasa dengarkan suara beliau. Hari ini kita tampilkan secara langsung di menerusi topik Jumaat di IKIM FM. Betul. Dan juga kita turut bawakan ataupun pancarkan secara langsung juga di IKIM, TV IKIM .my. Sebelum kita mulakan kita punya topik Jumaat pada hari ini, anda boleh hantarkan soalan anda di Facebook kami IKIM.fm atau boleh hubungi kami 0362251500. InsyaAllah. Terima kasih kepada Ustaz Irwan Johari, penerbit topik Jumaat kita baru. Dan topik dan tamu kita alhamdulillah sudah pun bersama kita di Konti. Kita terus saja persilakan pada Fadhilatul Ustaz Aiman Al-Akiti. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sebab sudi bersama. Sahabat-sahabat pendengar di IKIM FM, pagi ini kita nak cerita tentang perkembangan mazhab Asy-Syafi'i. Rasanya sejam tak cukup untuk ceritakan perjalanan dan sebagainya. Mungkin Ustaz ada sesuatu yang ingin disampaikan dalam waktu yang terhad, insyaAllah moga-moga dapat manfaat. Mungkin mukadimah kita mulakan dengan mukadimah terlebih awal. Silakan Ustaz. Fadhil masykuran. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amma ba'du. Maka pada hari ini saya akan menjelaskan sedikit sebanyak tentang perkembangan mazhab Syafi'i. Tentunya ketika kita berbicara tentang mazhab Imam Asy-Syafi'i, kita kenalah mengenali Imam Asy-Syafi'i terlebih dulu. Betul. Okey, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, beliau adalah, nama beliau adalah Abu Abdullah Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Osman bin Syafiq bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay, yang mana dengan sanad ini menunjukkan bahawa beliau adalah seorang yang berasal dari Quraisy, dari kabilah Quraisy, yang termasuk digolongkan keturunan Muttalib. Disebabkan itulah beliau menurut Imam Al-Bajuri sebagai termasuk orang-orang yang tidak berhak untuk menerima zakat. Kerana beliau termasuk Quraisy, masuk Ahlul Bait. Kerana Ahlul Bait, mereka tidak boleh menerima zakat. Beliau dilahirkan pada tahun 150 Hijriah dan wafat pada tahun 204 Hijriah. Maka umur beliau sebenarnya tidak lama, iaitu 54 tahun sahaja. Akan tetapi dalam masa waktu ini, beliau telah berhasil membina suatu mazhab baru, iaitu mazhab setelah mazhab Imam Malik yang bernama dengan mazhab Asy-Syafi'i. Beliau awalnya adalah dilahirkan di Ghazah dan nanti pergi tinggal di Hijaz, dan Hijaz menuntut ilmu sejak kecilnya dan nanti berpindah ke Madinah Al-Munawarah dan menuntut ilmu bersama Imam Malik rahimahullah, menghafal Quran ketika umur 7 tahun, dan ketika bersama Imam Malik beliau telah menghafalkan kitab Al-Muwatta Imam Malik, yang mana beliau hafal ketika itu umur beliau adalah 13 tahun. Dan akhirnya mereka juga kerana menghafal Al-Muwatta ini, ada yang mengatakan sebab itu beliau dilakopkan atau digelar sebagai Nasirus Sunnah. Dan selain dari itu, setelah wafatnya Imam Malik, beliau berangkat pindah ke Yaman. Di Yaman beliau menuntut dengan beberapa ulama besar Yaman dan akhirnya berpindah ke Iraq. Selain menuntut bersama ulama-ulama Iraq atau dikenal dengan ulama Ahli Ra'yi, beliau juga di sini sudah terkenal membina mazhab baru yang dinamakan dengan Qaul Qadim atau pendapat mazhab beliau yang Qadim. Ketika di Iraq inilah beliau terkenal ada munazarah, ada perdebatan dengan kalangan ulama Hanafi, dan akhirnya beliau terkenal sebagai menolak konsep dalam mazhab Abu Hanifah yang dinamakan konsep istihsan. Dan nanti Imam Asy-Syafi'i menurut kaul yang kedua dianggap sebagai Nasirus Sunnah, kerana pada waktu itu juga beliau menegaskan bahawa hadis Al-Ahad atau hadis yang bukan mutawatir boleh dijadikan hujah. Maka beliau dipanggil Nasirus Sunnah menurut pendapat yang kedua. Setelah itu barulah beliau pindah ke Qahirah.